Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal wa ala alihi wasahbi ajmain. Yang saya hormati dan saya sayangi pimpinan utama parti Parti Komponen Pakatan Harapan, sidang hadirin yang terdiri daripada pimpinan Pakatan Harapan peringkat nasional dan negeri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya akan cuba menghabiskan masa 7 minit apa yang telah saya tulis semalam Sahabat Pakatan Harapan sekalian Rakyat telah pernah memberi kepercayaan yang begitu mantap kepada Pakatan Rakyat Dalam pilihan raya yang 13 Baga Bila mana 52% daripada undi diberikan kepada parti-parti komponen PR Harapan tinggi diletakkan pada PR untuk menggantikan UMNO Barisan Nasional Kerana rakyat dapat melihat kerjasama dan persefahaman Begitu mantap dan rakyat sudah mula bermimpi dengan sistem Dwi Parti untuk Malaysia. Namun kita semua tahu apa berlaku selepas itu. Mantra we agree to disagree, kita bersetuju untuk tidak bersetuju akhirnya membawa kepada perpecahan kerana terlalu longgar dan tiada komitmen yang menyeluruh. Untuk dasar dan manifesto PR wujud komitmen bertulis namun perjalanan pentadbiran PR tidak ada SOP-nya atau garis panduan yang jelas. Kita telah belajar dari kelemahan dan kecuaian kita yang lepas. Kerana tidak mahu dilihat terlalu terikat dan takut hilang identiti, setiap parti lebih mendahului kepentingan parti sendiri daripada kepentingan perjuangan bersama. Kita tidak berani dan tidak mahu berbincang perkara-perkara yang dianggap sensitif dan merugikan parti sendiri. Kita tidak bertindak sebagai kerajaan menanti yang berani dan mempunyai pendirian yang tegas dalam isu-isu yang dianggap kontroversi kita lupa kita berjuang untuk generasi Malaysia akan datang kita perlu melakukan perkara yang betul sekarang supaya anak cucu kita tidak perlu memperbetulkan kesilapan dan peninggalan kita di masa depan perjuangan yang kita bawa di bawah pakatan rakyat dahulu memang diterima rakyat dan mereka hanya menunggu kita membuat perubahan di Putrajaya malangnya krisis PR telah meninggalkan kesan pahit di lidah dan mulut penyokong dan pengundi PR bukan sahaja harapan mereka kepada PR berkecai tetapi polarisasi kaum dan agama mendalam semula kepercayaan dan keyakinan kepada perkatan pembangkang di peringkat nasional perlu kita bina semula kita masih ada peluang sebelum PRU ke-14 namun kita perlu bekerja keras untuk meyakinkan rakyat yang kita mampu menangani perbezaan kita tidak bersaing sesama sendiri malah saling pekukuh mempekukuhkan dan bekerjasama demi rakyat. Kita tidak perlu hendak menunjukkan siapa lebih hebat, siapa lebih kuat, siapa lebih lantang. Kita tidak perlu mengikut rentak pukulan gendang pencacai politik dan membiarkan diri kita dilaga-lagakan. Maka perjanjian Pakatan Harapan di Meterai kali ini diharap akan memandu kita dengan jelas bagaimana untuk mengemudi satu bahtera yang pelayar-pelayarnya kadang-kadang lupa yang untuk sampai destinasi yang dituju, bahtera perlu jelas kompasnya dan tidak boleh melayan permintaan-permintaan untuk berhenti di pelabuhan-pelabuhan kecil yang akan melambatkan perjalanan. Kepentingan diri dan kelompok mungkin perlu dikorbankan untuk mencapai cita-cita perjuangan. Mungkin ada yang terpaksa dicampak keluar bahtera jika kehadirannya menyebabkan halatuju pelayaran dipesongkan Sahabat-sahabat Pakatan Harapan Fasal-fasal yang dimeterai walaupun spesifik Namun membuka luas ruang untuk perbincangan untuk mencapai kata sepakat Konsultasi perlu dijadikan satu budaya Pakatan Harapan Untuk mencapai keputusan yang dapat diterima sebahagian besar pendukung perjuangan Konsultasi horizontal dan mendata dan vertikal dan menegak dan bermesyuarat ada teras amalan kerja berpasukan. Pimpinan PH di atas perlu mendengar dan juga tidak jemu menjelaskan dan menerangkan tindakan-tindakan yang diambil parti atau Pakatan Harapan kepada petugas dan penyokong masing-masing. Sementara itu, pendokong Pakatan Harapan tanpa mengira parti perlu berlapang dada dan lebih kerap mengadakan program-program bersama bertemu rakyat untuk lebih memahami budaya sesama sendiri sama ada inter atau intraparti pimpinan dan pendukung semua parti di peringkat akar umbi diharapkan tidak terlalu mendesak pimpinan tertinggi masing-masing untuk memenuhi permintaan masing-masing dan demi memenuhi kepentingan diri atau kelompok. Pimpinan tertinggi perlu memberi pertimbangan makro dan juga berfikir dan perlu bertindak sebagai negarawan yang melihat gambaran yang lebih luas. Harapan kita budaya mengugut pimpinan tidak dijadikan satu cara untuk berunding permintaan. Perjuangan kita bukan untuk kepentingan diri Tetapi untuk memastikan Pakatan Harapan terus berdiri Agar perjuangan untuk mematabatkan dan membela rakyat dapat terus dijunjungi Kalaupun kita hendak bertindak untuk menyemak imbang check and balance pimpinan kita Mohon dilakukan melalui saluran parti masing-masing Dan kita membabitkan pimpinan parti kawan Maka dibawa ke majlis presiden atau majlis setiausaha saya sebenarnya diamanahkan memberi fokus kepada fasa 5, 6 dan 7 Fasa perjalanan pilihan raya Fasa 5 menguji kesabaran dan kedisiplin di dalam kesepakatan kita Tidak dapat dinafikan di dalam perjuangan politik kemuncaknya ialah PRU setiap 5 tahun Dan kita ada lebih kurang 2 tahun lagi sebelum PRU ke-14 Pilihan raya merupakan core business kita Keseriusan, keseriusan kita membuat persiapan dapat dirasai jika jawatan kuasa pilihan raya Pakatan Harapan dapat dibentuk secepat mungkin untuk menentukan pembahagian kursi. Penghalang terbesar kepada pelaksanaan pasal 5 secara berkesan ialah lemahnya rasa setia kawan dan kegagalan melihat kepada strategi yang lebih menyeluruh. Jika sikap mementingkan parti masing-masing dan juga perasaan yang dan juga perasaan yang parti kita lebih hebat dan lebih berpengaruh mendominasi senario kita akan hanya dapat menambah kerusi parti tetapi tidak akan dapat kepercayaan. Rakyat hendaklah melihat melihat kesepaduan dan kerjasama di antara kita. Dan persepsi sebuah parti mendominasi hebat Pakatan Harapan tidak akan memberi apa-apa kelebihan kepada Pakatan Harapan. Ia hanya membuka peluang kepada pencacai politik mengadu domba penyokong dan pendukung parti. Jika kita percaya bahawa kemenangan menumbangkan rejim UMNO BN tidak boleh dicapai secara bersendirian Maka kita perlu jujur menguruskan persiapan pilihan raya Khususnya PRU ke-14 Sementara kita mengaku bahawa Sabah dan Sarawak Mempunyai otonomi dalam banyak hal Ini tidak bererti yang tidak boleh Yang kita tidak boleh mengurus dan menyelaras Bersama kebebasan yang dimiliki Supaya kita pakatan harapan dilihat bersatu padu dan terus tidak seperti dalam melukar melepaskan pucuk masing-masing. Dan uh, saya akhiri kan ucapan saya kerana masa telah cukup. Uh, saya akan letakkan bagi ucapannya di dalam uh, website amanah insya-Allah kerana banyak ah uh, teguran terus yang saya beri kepada semua kita yang ada di sini yang berkelap-kelip. Terima kasih.